Kementerian Belia dan Sukan KBS sedang merangka pelan strategik dengan syarikat berkaitan kerajaan GLC dan swasta khusus di bawah program TRACK bagi membela nasib atlet agar terus terjamin selepas mereka tidak lagi aktif dalam sukan. Demikian dijelaskan Timbalan Menteri dan Sukan Steven Sim. Program TRACK ini merupakan satu inisiatif baru daripada Kementerian Belia dan Sukan untuk memberikan option kepada atlet kita untuk mengambil bahagian dalam kerjaya alternatif selain daripada kerjaya sukan mereka. Sebab kita lihat antara input ataupun maklum baras yang diberikan oleh para atlet ialah seringkali sebab mereka menumpukan perhatian dan juga usaha mereka ke atas pencapaian sukan, maka selepas persaraan ramai atlet menghadapi kesukaran untuk membuat transisi ke dalam alam pekerjaan yang normal. Tambah beliau lagi, selain daripada program ini, KBS juga sedang merangka pelan khusus bagi atlet yang ingin menceburi bidang perniagaan dan keusahawanan terutama berkaitan sukan.